Dr. Siti Maria binti Mahmud. Terima kasih Datuk Yang Dipertua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Soalan saya nombor 2. Ya, sila Yang Mak Menteri. Terima kasih Datuk Yang Dipertua. Terima kasih Yang Berhormat. Untuk maklumat ahli Yang Berhormat, rang Undang-Undang Pengurusan Strata ataupun RUUPS 2012 yang akan menggantikan Akta Bangunan dan Harta Bersama dalam kurungan penyelenggaraan dan pengurusan 2007 akan mengekalkan prinsip setiada di samping menambah baikkan lagi kaedah di dalam menyelesaikan masalah kutipan caj penyelenggaraan dan sinking fund melalui satu, mengemaskini peruntukan berkaitan kutipan caj tunggak daripada penghuni dengan memberi kuasa kepada pemaju ataupun JMB ataupun MC mendapatkan perintah daripada Tribunal Pengurusan Strata. Yang kedua, mengemaskini peruntukan berkaitan kuasa pesuruhjaya bangunan mengeluarkan warrant harta alih kepada penghuni yang terlibat, dan JMB boleh meminta bantuan pesuruhjaya bangunan dan pihak polis bagi membantu melaksanakan warrant penahanan harta alih. Yang ketiga, memasukkan peruntukan yang lebih komprehensif berkaitan tanggungjawab dan panduan kepada sesiapa sahaja yang akan melaksanakan warrant penahanan tersebut. Yang keempat, masukkan peruntukan yang merangkumi penyewa ataupun penghuni dikehendaki membayar caj penyelenggaraan dan sinking fund dengan cara menolak kadar sewa yang dikenakan oleh pembeli ataupun pemilik petak tersebut bagi mengelakkan daripada dikenakan penahanan ataupun penjualan harta alih. Yang kelima, mengemaskini peruntukan bahawa penyewa ataupun penghuni berhak memegang milikkan harta itu sehingga jumlah yang telah dibayar oleh mereka dijelaskan sepenuhnya oleh pembeli ataupun pemilik petak sama ada dengan cara penolakan dari kadar sewa atau selainnya. Yang keenam, memperketatkan lagi kadar penalti kepada pembeli, pemilik unit yang gagal menjelaskan caj penyelenggaraan. Apabila disampaikan, boleh didenda tidak melebihi RM5,000 ataupun dipenjarakan selama tempoh tidak melebihi 3 tahun ataupun kedua-duanya. Dalam hal suatu kesalahan berterusan, didenda selanjutnya tidak melebihi RM50 bagi setiap hari ataupun sebahagiannya kesalahan itu berterusan selepas disabitkan. Sekian, terima kasih. Selamat Kota Raya. Terima kasih Datuk Yang Dipertua, terima kasih Yang Berhormat Menteri. Tentu Menteri sedar bahawa soalan ini saya kemukakan sebelum ada dikemukakan rang Undang-Undang Pengurusan Strata 2012 ini. Setelah membaca dengan teliti rang Undang-Undang ini, saya sedar bahawa banyak orang kata pembaikan untuk mendapat ataupun untuk mengutip wang-wang ini. Namun Menteri, di antara sebab utama kenapa pemilik ataupun pemunya rumah unit-unit ataupun unit-unit rumah pangsa kos rendah adalah disebabkan oleh kemiskinan ataupun ketidakmampuan. Ini adalah sebahagian ataupun satu sebab yang utama juga, ya, yang menyebabkan mereka tidak boleh membayar. Jadi sekarang ini kebanyakan mereka mempunyai tonggakan yang agak besar. Cuma saya rasa saya bila kita berjumpa rakyat di bawah, saya dapat merasakan bahawa rang undang-undang yang baru dikemukakan ini juga tidak akan menyelesaikan masalah. Kerana rumah kos rendah ini ada masalah tersendiri. Jadi persoalannya ialah, adakah pihak kerajaan bercadang ataupun telah sedang membuat kajian sama ada rumah-rumah pangsa kos rendah ini dikecualikan daripada akta ini, pengurusan strata ini, dan bercadang untuk mengambil alih pengurusan rumah kos rendah bukan saja kerajaan persekutuan tetapi bersama dengan kerajaan-kerajaan negeri untuk mengambil alih, sama ada diletakkan di bawah PBT atau di bawah satu perbadanan khusus dan sebagainya. Kerana saya rasa kalau kita tidak menerjah ke hadapan, kita akan terpaksa meminda lagi akta yang ada ini. Sekian, terima kasih. Terima kasih Yang Berhormat Kota Raja. Saya faham ini merupakan satu masalah
yang sedang dihadapi oleh semua pihak, masuk Yang Berhormat, masuk kerajaan, mungkin termasuk juga PBT-PBT berkenaan. Tetapi saya rasa kalau kita ingin tinggal di di unit rumah pangsa ataupun pangsa puri, memang salah satu tanggungjawab sebagai tuan punya unit harus menjelaskan segala bayaran maintenance bulanan, ya. Tetapi ini tidak bermaksud bahawa dalam flat-flat rumah pangsa kos rendah itu tuan punya ataupun pemilik-pemilik petak itu dikecualikan langsungan. Tetapi apa yang perlu ditekankan ialah bagi flat-flat ataupun rumah pangsa kos rendah, jumlah maintenance fees tidak akan menjadi satu masalah kepada pemilik-pemilik rumah pangsa kos rendah. Dalam perkataan lain, kita harus mengkaji apa patut dibayar oleh pemilik-pemilik rumah kos rendah, rumah pangsa kos rendah. Dia tak semesti jadi RM100, kemungkinan RM20 ataupun RM15. Yang bakinya mungkin PBT-PBT yang bertanggungjawab dalam kawasan itu bolehlah menghulurkan sedikit lagi untuk menjalankan kerja-kerja pembersihan ataupun lain-lain. Walau bagaimanapun, ini telah menjadi satu masalah di mana kerajaan negeri dan kerajaan persekutuan harus bekerjasama, ya, untuk menyelesaikan masalah ini. Sekarang saya tidak mempunyai satu jawapan yang tepat, tapi saya akan buat sedikit kajian lebih mendalam macam mana kita dapat menyelesaikan ataupun menghadapi masalah ini. Sama ada kerajaan persekutuan nak bagi sedikit input dari segi kewangan, ataupun kerajaan negeri dapat menghulurkan sedikit, ataupun PBT dapat membantu. Walau bagaimanapun, kita haruslah yang penting sekali ialah kalau nak jadi seorang penghuni di rumah pangsa atau rumah pangsa puri, salah satu tanggungjawab di atas bahu kita ialah untuk menjelaskan bayaran maintenance setiap bulan. Sekian, terima kasih.